Kemenangan pertama Penang FC selepas 6 perlawanan Liga Super musim ini, selepas menewaskan Perak FC 3-1, menunjukkan petanda positif untuk perlawanan akan datang, kata penolong jurulatih Manzor Azwira Abdul Wahid. Beliau berkata selepas memenangi perlawanan di Stadium Bandaraya malam tadi, Harimau Kumbang akan lebih fokus untuk berdepan lawan dalam pertembungan seterusnya. Selepas perlawanan malam ini, kita akan fokus kepada perlawanan seterusnya untuk berdepan Kedah Darul Aman FC, pasukan yang kuat. Jadi kita akan cuba tambah mata di Kedah supaya perbezaan mata tidak begitu hebat. Kemudian kita akan buat persiapan menentang JDT, katanya kepada pemberita selepas perlawanan malam tadi. Manzor Azwira berkata, berbanding perlawanan terakhir, prestasi anak buahnya kali ini semakin baik. Harimau Kumbang yang berada di kedudukan ke-8 Liga akan berdepan Sang Kenari di tempat ke-4 pada 5 April, manakala Perak FC di tempat ke-9 akan berdepan Johor Darul Tazim, JDT, yang berada di tempat pertama pada 4 April di Stadium Perak.